啊，就一人，别别，三宝剑舞。Beberapa kawasan di Terengganu terjejas berikutan air laut pasang besar yang membadai sebahagian besar kawasan pantai di negeri itu. Ketua Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Dato' Kuala Datuk Adam B. Rahman berkatakan kejadian yang berlaku di daerah Mesut, Kuala Nerus, Kuala Terengganu, Dua dan Kemaman itu menyebabkan air laut menimpa sehingga ke jalan raya dan kawasan kediaman. Selain itu, katanya fenomena itu juga menyebabkan 36 mangsa daripada 9 keluarga di Kuala Besut dipindahkan ke pusat pemindahan sementara Balai Raya Kampung Pantai akibat kediaman mereka dinaiki air.